Assalamualaikum. Welcome to the channel Aisulo. Tiba. Okey. Tiba. Adalah. Lain benda ni. Hari ni lo nak prank bot. Tu ke 4 pagi ni. Ke 4 pagi. Hai. Lepas boleh lain. Sini gimana tu? Mula-mula minta. Jadi gimana? Kau mula lanjut jadi. Okey. Nak tahu sebab apa lo nak lepas boleh lain. Sebab boy kalau tidur dia tidur mampu. Okey. Tak payah bangun. Dia pun ajar dia. Dia pun ajar. So, lepas tu kalau dia tidur, orang akak pun tak kisah sedar. Betul tak, Mi? Sekala. Kalau nak kocok kuah, dia sebab dia bangun. Buat pergi kemana kita lain adalah Man Askoda. Tunjuk mana, tak apa muka man. Kadang tunjuk muka orang semak man. Okey, boleh. Jadi, kita kena cari sore lagi. Untuk akak boy. Sebab lo tak lakak. Bukan lo tak lakak. Sebab lo nak pergi kemana. No gitu. Lo kan ada sasai. Sasai macam Mi. Tapi kali. Kalau ngalah yuk. Kau udah kak aku. Kalau yuk. Oh gitu. Muat. Puk juga. Gila. Berapa puk. Aku pukul badu. Siapa tu? Okey. Bapak. Udah balik. Dish. Okay. Kita nak panggil sorry lagi. Iaitu Riz. Sebab Aiman dah ada. Lami dah ada. Ini lagi. Sebelum tu. Kita nak tengok buat tidur ke? Belum kan? Jom. Okey. Jom. Tak boleh gila kat ni lah. Tak boleh kat. Kalau gila jatuh. Kalau gila jatuh. Okey. Aku masuk tu. Aku masuk tu tadi. Nak buat. Okey. Bangun sayang. Lon ni. Lon sayang. Lon jatuh. Dia dah datang. Kat sini sikit. Bos lain selo sikit boy ni tu. Boleh lo boy tidur situ. Okay, ya. Sekarang ni dah tak. Boy dekat bawah tidur dekat situ. Mungkin dia tertidur kot dekat sini sebab kita bukan barbecue. Kita buat barbecue tadi. Kita nak buat sai. Itu. Boy, main macam tu mampu. Lah ni kita panggil dia. Bangun gue aku ni. Eh aku tak ada nakak bengong. Eh kamera minyak nyo ni. 1, 2, 3. Nak kisit tu benar. Tau. Tutup. Bau. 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 Bau
Boy. Kasih. Eh, tidur lagi kau, boy. Tidur lagi kau. Boy, boy. Ni tujuh ni. Kalau terlambat kan. Babi apa bodoh buat buku dua ni? Empat lagi saya. Empat lagi. Memang memang apa jadi buat? Saya ni. Ia kan baju situ ni. Ia macam bag. Memang saya ni kan baju. Cuma dia pintu dulu. Tak punya kontak. Aku tak pernah salah. Lama lepas lagi. Pukul 10 lagi. 10. Kita pukul 12 sampai rumah Zain. Ini kata dia apa lah? Itulah tu. Ni. Lami duduk lagi ni. Kau pergi. Tak lah. Kau minta jadi mana? Misalkan je. Okey. Kau minta apa eh? Saja apa eh? Tak ada apa lah. Tapi. Tapi masalahnya kita tak ada seluar ganti ni. Sama. Tapi aku tak sempat minta maaf lah. Sebab kau, kita lagi juga. Jadi dah salah demo. Demo prank kita. Ya, tapi tak ada balas-balas. Lain kali. Tapi mana tu, tak boleh balas depan dia. Lainnya tu. Ya. Kita jumpa next kote. Tuk si dah ada kote-kote gini. Tak sedap kita sayang. Kompak ni. Nak tahu siapa? Rahsia. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Stay man. Sejuk saya.